sallallahu alaihi wasallam yaitu kerja mengajak manusia kerja mengajak manusia sibuk untuk menuju kepada ridha Allah Subhanahu wa taala mengajak manusia kerja untuk mendapatkan kesukaan dari Allah Subhanahu wa taala dan membimbing manusia sehingga memasuki surga Allah Subhanahu wa taala. Ambiya ini pun kerja tidak meminta gaji. Dia tak ingin jadi orang yang kaya. Dia tak ingin jadi orang yang dihormati, berhormat. Dia tak ingin menjadi orang yang pangkat. Dia tak ingin apa-apa dia tak inginkan Pujian pun tidak ingin dia bukan Semua itu bukan Nabi buat kerja Semata-mata Kerana cinta kepada manusia Kerana Allah subhanahu wa ta'ala Dibimbingnya manusia menuju jalan yang diridai Allah Dan akhirnya masuk surga Allah subhanahu wa ta'ala jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Sebagian ulama Memberitahu kepada kita untuk Memasuki surga Allah subhanahu wa ta'ala Beberapa perkara kena diusahakan Yang pertama ialah Atta masuk bi kita billahi ta'ala Sentiasa berpegang kepada kitabullah Semua amalan-amalan kita ini kalau boleh Kita tengok sesuai tidak dengan Al-Quranul Karim Dengan pesan-pesan Allah subhanahu wa ta'ala Sesuai tidak dengan kehendak Allah subhanahu wa ta'ala Sesuai ataupun tidak diridhoi ataupun tidak. yang jelasnya kalau tidak sesuai dengan kitabullah maka segera kita bertaubat dan kembali kepada kitabullah. Maka wajar kalau ada orang-orang yang menerangkan kitabullah kepada kita. Dia adalah penerus perjuangan Ambiya alaihi musallatu wassalam dan kita sepatutnya pegang apabila ayat al-Quranul Karim disampaikan. Yang kedua hendaklah kita <tuh> al-iktida' bi sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selepas kita bersihkan hati kita hanya kitabullah yang kita terima. Hanya Al-Quranul Karim yang menjadi imam kita Maka amalan-amalannya kita mesti mengikut amalan-amalan yang ditunjuk ajar oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Kalau mengamalkan kitabullah tetapi tidak mengikut cara baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Maka dialah amalan kitabullah yang sesat. Amalan yang tidak betul. Amalan yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk mengikut amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam kita kena sentiasa bertanya pada diri kita. Adakah saya mengikut amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam Adakah saya diridai dan disukai oleh Allah dan Rasul? Banyak soalan-soalan kita tanyakan pada diri kita, insya Allah Allah Subhanahu Wa Taala akan beri kita kekuatan untuk mengamalkan yang kita telah belajar, yaitu sunnah sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan kitabullah. Yang ketiganya untuk menuju amalan-amalan untuk menuju kesibukan-kesibukan yang sampai kepada surga Allah Subhanahu wa taala mestilah kita memakan makanan-makanan yang halal. Wa akulul halal dan memakan makanan yang halal. Lenny kalau te, kalau lihat di mana mana kedai supermarket, Maiden ataupun jajan atau mana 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 tempat, kalau kita tengok sebagaimana makanan makanan yang dimakan orang tua tua kita zaman dulu, payah nak cari untuk mencari halal itu memang agak agak payah dan kita kena berhati-hati. Dan kita kena mempelajari dengan Atibak dengan doktor-doktor Dan kita kena mempelajari ilmu-ilmu Ilmu-ilmu orang yang tahu tentang Makanan-makanan yang tayyib dan halal ini. Kerana ini menentukan Hala kita kepada ajakan Nabi Ataupun ajakan syaitan Ajakan iblis Apabila kita berhati-hati Memakan dalam memakan cari makanan-makanan yang halal dan cara memakan pun ikut cara Nabi saw. Bukan ikut dang selagi masih lapo isi lagi isi lagi isi lagi sehingga banyak makan maka banyak minum apabila banyak minum maka mengantuk mata banyak tidur apabila banyak tidur maka banyak lalai Apabila banyak lalai maka hati akan jadi keras Bila hati keras susah mendapat nasihat Dan payah mendapat jalan untuk ke surga Allah subhanahu wa ta'ala Maka memakan yang halal dengan cara baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah penting Kita tengok makanan-makanan Yang kita makan hari ini yang kita simpan untuk makan malam ke besok Kita tengok balik Adakah makanan-makanan itu halal dan baik di sisi kesehatan ataupun sebaliknya untuk menuju gerak sibuk menuju surga Allah Subhanahu wa taala yang ketiganya kita kena menjaga makanan kita dan yang keempatnya ialah ini ada enam ada enam perkara untuk untuk sentiasa kita kena pegang ful adza yaitu keempatnya kita kena menghindarkan mengelakkan diri daripada keburukan-keburukan menjaga jangan sampai membuat perkara-perkara yang tidak ada kebenaran di dalam syariat Perkara-perkara yang dilarang oleh syariat mesti di, dihalang Dan mesti di, dipadamkan jangan ada dalam diri kita Amalan-amalan untuk untuk menerhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala amalan-amalan untuk menyakiti orang-orang Islam, amalan-amalan untuk menyakitkan hati Nabi, amalan-amalan untuk <coughs> menderhakakan diri kita. Maka semua ini mesti dielakkan dan juga mengelakkan daripada melaksanakan dosa-dosa wastinabul -dosa. atham. Yang kelima ialah mengelakkan kehidupan kita daripada melaksanakan perkara-perkara yang yang dilarang, perkara-perkara yang yang membawa dosa, perkara-perkara yang merosakkan akidah, perkara-perkara yang merosakkan sunnah, perkara-perkara yang merosakkan makanan-makanan halal, perkara-perkara yang menjadikan Diri kita menuju kepada neraka, Allah subhanahu wa ta'ala mesti dielakkan. Dan yang kelima. Wa'ada'ul hukuki. Dan me mendatangi ataupun ada'ul hukuk. Melaksanakan hak. Hak kepada Allah subhanahu wa ta'ala dilaksanakan dengan sempurna hak kepada hamba-hamba Allah, kepada makhluk-makhluk Allah dilaksanakan dengan sempurna. Hak kepada diri kita dilaksanakan dengan sempurna. Hak kepada hamba-hamba Allah, kepada kawan-kawan kita, hak kepada pekerja-pekerja kita, hak kepada toke-toke kita, hak kepada guru-guru kita. Hak kepada perkara-perkara yang kita jaga hmm, kepada hayawan-hayawan, pokok-pokok tanah dan lain sebagainya, kita jaga hak-hak mereka ini, kita menjaga hak-hak selain daripada Allah Subhanahu wa taala dan kita menjaga hak kepada Allah. Hak ibadat kita kepada Allah di waktu malam, hak ibadat kita kepada Allah di waktu siang. Hak ibadat kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala di waktu pagi Hak kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala di mana-mana Kita menjaga hak Kita tunaikan hak Dan hak diri kita Yang sepatutnya Kita kena bawa mengikut Ambiya alimu salatu wassalam Mengikut baginda Nabi SAW Yaitu menuju surga Allah Subhanahu wa ta'ala kita kena Berikan hak itu Setiap saat kita berikan hak kepada diri kita. Apabila tiga hak ini kita tunaikan, hak diri kita, hak hamba, hak makhluk dan hak Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan menjadi orang-orang yang mengikut jejak langkah dan usaha anbiya alaihi muslimatu wasalam yang berakhir akan fariqun fil jannah. Sebagian manusia akan masuk surga Dan insya Allah kita semua akan Masuk ke dalam surga dengan memegang enam perkara ini Jadi tuan-tuan dan saudara-saudara ahli jumat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala Apabila enam-enam perkara kita laksanakan Yang pertama kita kena yakin la mu'ina illallah wa dalila illa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada yang memberi aunah, memberi pertolongan, memberi taufik melainkan Allah subhanahu wa taala. Tidak ada yang memberi hidayat melainkan Allah subhanahu wa taala. Wala dalila tidak ada yang memberi petunjuk jalan, tunjuk jalan untuk mencapai ridha Allah melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala zada illa taqwa dan tidak ada bekalan melainkan takwa tidak ada bekalan yang terbaik menuju kepada Allah subhanahu wa taala melainkan takwa wala amala illa bis sabr dan tidak ada amalan melainkan mesti disertakan dengan sabar ke atas amalan itu Ayalla ahkami artinya ayalla ahkami artinya ke atas melaksanakan hukum hakam Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita yakin dengan sebenar bahwa bolehnya kita melaksanakan perintah Allah hanya dengan pertolongan Allah dan bolehnya kita melaksanakan perintah Allah dengan betul hanya dengan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan usai kita ialah susah payahnya kita ialah untuk menambahkan bekalan takwa dan amalan-amalan tadi dilaksanakan dengan sabar. Sabar melaksanakan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan hukum-hakam yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka insyaallah hidup kita akan menjadi hidup yang mengikut jejak yang diusahakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kerana masa sudah habis, maka setakat ini dulu mudah-mudahan apa yang saya sampaikan dapat kita ambil iktibar dan kita tutup dengan tasbih kifarat dan suratul ikhlas. Surah Surah Wal Asr.